Kementerian Pendidikan bakal mengadakan perbincangan bersama Kementerian Dalam Negeri KDN bagi mendapatkan maklumat lengkap dan sedia bekerjasama menangani isu dadah. Menterinya Dato' Sri Mazli Khalid mengakui keadaan amat membimbangkan. Jadi kita nak dapat maklumat lanjut daripada beliau nanti tentang kedudukan itu. Dan kita bersedia untuk bekerjasama dalam apa juga aspek yang membolehkan kita mengurangkan masalah yang melibatkan penyalahgunaan dadah di kalangan para pelajar. Kementerian Pendidikan juga telah mempunyai senarai sekolah-sekolah yang mempunyai masalah penyalahgunaan dadah. Beliau menyatakan perkara itu di Padang Terap Kedah turut mendedahkan saringan air kencing yang dilakukan Agensi Anti-Dadah Kebangsaan AADK tahun lalu mendapati 1,475 daripada 36,675 pelajar terlibat penyalahgunaan dadah.